Apakah perbezaan di antara keduanya? Kita beristighfar, kita pun bertaubat. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih, ya kan? Kita beristighfar dan kita bertaubat. Wahai kaumku, beristighfarlah kamu kepada Tuhan kamu dan bertaubatlah kamu kepadanya. Sesungguhnya Tuhanku Maha mengasihi lagi Maha mencintai. Diperintahkan untuk beristighfar dan diperintahkan untuk bertaubat. Ada dua perintah di sini, istighfar dan taubat. Apa itu istighfar dan apa itu taubat? Apakah perbezaan di antara keduanya? Kita beristighfar, kita pun bertaubat. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih, ya kan? Kita beristighfar dan kita bertaubat. Ada keterkaitan yang erat antara keduanya, antara istighfar dengan taubat. Hanya perbezaannya halus. Ya, kalau taubat itu atas kesalahan yang dilakukan di masa lampau dan berazam untuk berhenti di masa kini dan kuat semangat untuk tidak buat sekali lagi di masa akan datang. Itu taubat. Menyesal ke atas dosa yang sudah dibuat, berhenti daripada perbuatan dosa itu saat ini, yakni saat dia ingin bertaubat, dan berazam untuk tidak melakukan dosa yang sama di masa akan datang. Itu taubat. Tidak ada taubat kalau tak ada menyesal. Orang beristighfar kalau tidak ada penyesalan bukan taubat. An-nadamu taubatun, kata Nabi SAW. Menyesal itu taubat. Ya, ini mesti ada penyesalan bagi orang yang bertaubat. Adapun istighfar lebih mempunyai kepada 3 perkara. Yang pertama, bermaksud untuk agar supaya dosa kita itu ditutup oleh Allah dan tidak didedahkan. Dan istighfar juga mempunyai maksud wiqayah, meminta supaya Allah menjaga dia daripada tergelincir melakukan dosa. Berbentuk penjagaan dari Allah. yakni beristighfar kepada Allah, ya Allah, aku mohon engkau tutup aib dan dosa aku. Ya Allah, aku mohon kepada engkau, engkau jaga aku supaya tak buat dosa. Itu kandungan istighfar, maksud istighfar. Yang ketiga, istighfar itu zikir. Jadi kalau orang tidak berdosa pun beristighfar, itu adalah zikir yang diberi pahala. Para anbiya tak ada dosa. Jadi tak ada sebab untuk beristighfar, untuk memohon dosa karena tak berbuat dosa, untuk dijaga daripada dosa. Memang pun para anbiya itu adalah nabi yang maksum. Jadi istighfarnya para anbiya bukan kerana dosa, tetapi ianya adalah zikir dan menjadi sebab terangkatnya darjat seseorang dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, seperti mana dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengenai keistimewaan zikir. Jadi perbezaan antara taubat dengan istighfar. Taubat itu menyesal atas dosa yang sudah dilakukan dan berhenti daripada dosa yang sama saat ini dan berazam untuk tidak melakukan dosa yang sama di masa akan datang. Itu taubat. Adapun istighfar adalah mengharapkan supaya dosa yang dilakukan itu ditutup, tidak didedahkan, dan memohon kepada Allah agar supaya dia dijaga daripada tergelincir melakukan dosa di masa akan datang. Dan istighfar itu adalah merupakan ibadah zikir, menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Makanya diperintahkan dalam ini, wastaghfiru rabbakum tsumma tubu ilaih. Beristighfarlah kamu kepada Tuhan kamu dan bertaubatlah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Walihada di antara faidatul istighfar,
dalam hadis Nabi Muhammad SAW, tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran katsira. Bertuah orang yang ketika melihat kitabnya nanti ketika diterima di akhirat mendapati amal yang paling banyak dilakukan olehnya ibadah istighfar. Artinya Nabi memberitahukan orang itu bertuah kalau catatan amalnya banyak istighfarnya. Anda melihat baginda Rasulullah setiap hari beristighfar kepada Allah antara 70 sampai ke 100 kali beliau beristighfar setiap hari. Katanya, wahai sekalian umatku, beristighfarlah kamu kepada Allah dan bertaubatlah kamu kepadanya. Sesungguhnya setiap hari aku beristighfar 70 kali, dalam satu riwayat 100 kali. Ada berkenaan dengan keistimewaan istighfar. Dalam Al-Quran Allah berfirman, فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. Dalam surat Nuh mengatakan kepada kaumnya, beristighfarlah kamu. Kalau kamu beristighfar, Allah turunkan hujan rezeki. Dan Allah memberikan harta. Dan Allah memberikan anak. Dengan apa? Dengan wasilatul istighfar. Dengan demikian faedah istighfar bukan terhad kepada untuk memohon ampun dan dosa saja. Ada faedah-faedah yang lain. Didapat melalui amal ibadah istighfar. Inna Rabbi rahimun wadud. Sesungguhnya Tuhanku maha mengasihi lagi maha mencintai. Wadud, cinta. Ya. Apa bezanya kalimat wadud? Wadud itu nama Allah Subhanahu wa taala kan, dan ia boleh disifatkan dengan sifat manusia. Oleh hada dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tazawwaju al-wadud. Al-walud. Nikahlah kamu dengan perempuan yang wadud dan walud. Apa wadud? Apa walud? Wadud daripada kata al-wuddu. Al-wuddu itu cinta. Wadud yang cintanya lebih. Dalam bahasa Arab ini ada namanya sighah mubalaghah. Sighah mubalaghah itu yang mengandungi arti berlebih-lebihan. Kalau seorang itu dikatakan amir atau amir, dia pemerintah. Tapi kalau ammar, yang suka memerintah, itu namanya sighah mubalaghah. Kalau wadun, orang yang mencintai. Kalau wadud, yang cintanya lebih atau berlebih-lebihan dalam mencintai. Allah Subhanahu wa taala punya nama dalam Asmaul Husna Al-Wadud. Dan ada sifat pada manusia juga Al-Wadud. Seperti mana dalam hadis yang saya bacakan tadi, menikahlah kamu dengan perempuan yang wadud. Jadi sifat wadud itu pada namanya Allah tak sama dengan sifat wadud yang pada manusia, karena Allah tidak sama dengan makhluknya. Tetapi memiliki keserupaan pada makna, bukan hakikat. Ada perbezaan kalimat cinta dalam bahasa Arab yang namanya al-hubbu. Orang selalu kan mahabbah ya kan. Diambil daripada kata al-hubbu. Al-hubbu. Cinta dengan lafaz al-hubbu itu rasa cinta di dalam. Cinta dengan lafaz al-wuddu yang terungkap di luar. Jadi setiap orang itu wadud, sifatnya itu ada wadud, cintanya di dalam dan di luar. Tapi kalau orang itu al-muhib, cintanya di dalam terkadang tak terungkap di luar. Jadi bila disebut Allah itu wadud, maha mencintai, cintanya Allah nampak.
Bukan hanya sekedar Allah mencintai, tidak dinampak tanda cintanya. Apakah tanda cintanya Allah Subhanahu wa taala? Kata salah seorang ulama mengatakan, kita ini tidak hairan kalau orang itu minta cinta pada Allah. Tetapi yang menghairankan kalau Allah Subhanahu wa taala menampakkan cintanya kepada hamba untuk mencintai Allah. Kalau kita mau cinta Allah, memanglah siapa kita tak mau cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau Allah memanjakan kita untuk cinta pada Allah, itu perkara yang luar biasa. Itulah sifat wadud pada Allah yang sentiasa menampakkan cintanya kepada hambanya, hatta kepada yang bermaksiat, tetap diberi sehat, tetap diberi makan, tetap diberi minum, tetap diberi rasa ketika makan, diberi oksigen oleh Allah Subhanahu wa taala walaupun dia nakal, walaupun dia bermaksiat, walaupun dia melakukan pelanggaran. Bukankah itu tanda cintanya Allah kepada hamba? Bukan untuk hamba itu berterusan melakukan kemaksiatan, tetapi supaya insaf kamu, oksigen yang kamu gunakan itu pemberian daripada Tuhan kamu yang suruh kamu jangan berbuat maksiat. Sehat yang kamu dapat itu pemberian daripada Tuhan kamu yang suruh kamu jangan berbuat maksiat. Semua yang kamu dapat pemberian daripada Tuhan yang melarang kamu untuk melanggar akan perintahnya. Kamu tak malu ke ditunjukkan segala pemberian oleh Allah kepada kamu, tapi maksiat kamu berterusan? Agaknya kalau kita menyikapi kepada orang yang sponsor kita, bayar kita, ihsan hari-hari bagi kita makan, bagi kita kereta, bagi segala-galanya, keretanya kita hentamkan pada dinding, duitnya kita bakar contohnya. Agaknya orang itu masih bagi terus. Malu tidak kita kepada orang itu? Ini Allah Subhanahu wa taala yatawaddad, yakni menampakkan cintanya kepada hambanya dengan segala nikmat yang diberi, walaupun hamba itu masih berterusan melakukan maksiat, tetap diberi supaya dia insaf, supaya dia sadar, supaya dia kembali, supaya tak ditutup rahmat dan nikmatnya Allah karena perbuatan orang tersebut yang bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ditunggu bila dia akan balik kepada Allah. Ini penampakan cinta dari Allah kepada hamba, ya. Jadi ketika disuruh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, menikahlah kamu dengan perempuan yang wadud, yakni bermakna perempuan yang boleh menampakkan cintanya pada suami. Jangan disimpan cinta di dalam, yang di dalam kena ada, kalau tidak jadi berpura-pura sandiwara nanti. Di dalam mesti ada, di luar pun juga kena diterjemahkan abdil. Maka dalam hadis, abdil mawaddata liman waddaka fa innaha athbat. Tunjukkan rasa cinta kamu, abdil mawaddah wud, mawaddah wadud, kepada orang yang kamu cinta, ya kena ditunjukkan, tak boleh disimpan. Sesungguhnya menampakkan rasa cinta kepada orang yang dicinta itu adalah memperkuat hubungan antara yang mencintai dan yang dicintai. Ada baginda Rasulullah SAW kalau suka kepada semua sahabatnya disukai oleh Nabi, tapi ada beberapa sahabat yang diungkapkan rasa cintanya oleh Nabi, seperti Mu'adz ibn Jabal. Kita berada di masjid Mu'adz bin Jabal. Katanya, ya Mu'adz, inni uhibbuk. Hai Mu'adz, aku sayang pada engkau, aku cinta pada engkau. Maka janganlah engkau tinggalkan kebiasaan setiap kali kamu selepas salat membaca Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Di sini Nabi mengatakan, inni uhibbuk, aku suka kepada engkau. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah.